Tak benar. Jangan under. Kita boleh salah. Atas, saya boleh jangan terus. Jangan terus. Nanti traffic light stop, kita jalan full way sebelah kiri. Traffic light stop, full way sebelah kiri. Baik. Belok kanan, belok. Okey, licin. Tak boleh turun tolak. Jangan terus. Terus sampai simpang tua tu. Gunung tinggi engkau daki. Jangan terus kasih simpang tu. Workout restored. Belok kiri, on the road. Depan. Belok kiri, on the road. Baik on the road single file. Kanan fupa bang. Kanan boleh, depan sikit. Boleh. We cycled 6 kilometers within 35 minutes. 54 seconds last kilometer took you 3 minutes. 48 seconds.
Allah.